Pada mulanya batuk dia tak henti-henti, tapi lepas dia ambil Afia Haibah ni, dia dah okey dah. Berkesan sangat juga sebab dalam Afia Haibah ni ada bahan sunnah seperti habar sauda yang dapat membantu dalam mengurangkan batuk berpanjangan, kurangkan kahak tebal dan melancarkan pengudaraan kita. Cara mengamalkan senang sahaja, hanya perlu amalkan satu hari, satu sachet saja dan mencukupi. Jangan risau, Afia Haibah kami ni memang lulus dari KKM dan halal dari JAKIM. Yang paling penting, Afia Haibah ni memang tak akan beri sebarang kesan sampingan untuk barang kita. So, korang tunggu apa lagi? Jom tekan link dekat bawah sekarang untuk ikhtiar Afia Haibah.